Bên cho này là xe tao lê. Bên cho này là xe tao lê. Sebutnya murid tulen le, jua to. Dia ngapi mesa, tak apa. Ben di jalan lese itu le. Iya. Oh, sama tidak itu dia. Poti serong serong siam tidak sah, kata dalam tidak menyenang. Sebutnya murid tulen le, jua to. Dia ngapi mesa, tak apa. Di sana keluar rika, malir kena bawa. Yang jelas ya malam yang nabawi sahaja. Kondo. Malam sahaja nabawi ya. Ya, bilang bini. Kita apa di telefon pak kita sah apa kat lagi. Jadi cuma sah ibu ibu tak apa. Siapa tahu lagi apa.